Okay, so hari ini kita akan sambung peranan kerajaan negeri. Okay. Okay, so apa peranan kerajaan negeri? Okay, kerajaan pusat awak tahu dia lebih kepada membantu masyarakat kan? Okay, dari segi isu apa? Okay, ada dari segi aspek kewangan, undangan. Okay, kalau untuk peranan kerajaan negeri, okay, dia lebih kepada tanggungjawab kerajaan negeri dalam dalam setiap negeri. Okay, dalam setiap negeri. Okay, dalam setiap negeri. So, bidang kuasa dia macam mana? Bidang kuasa dia untuk kerajaan negeri hanya dalam bahan galian dan tanah setiap negeri. Kalau macam contoh Kelantan, dia ada kerajaan dia sendiri. Okay. Terengganu, kerajaan dia sendiri. Selangor, kerajaan dia sendiri. So, masing-masing tidak boleh campur tangan. Okay, dia ada orang yang menjaga setiap negeri macam itu. Itu adalah kerajaan. Okay. So, ia boleh mewujudkan kawasan industri bagi menggalakkan dan memajukan kegiatan ekonomi. Contohlah, ya, awak nak buka perniagaan awak dekat Kuala Lumpur. So, awak kena minta dengan kerajaan untuk yang menjaga bahagian KL je lah. Okay, awak tak boleh mana negeri, Kuala Lumpur negeri ke. Okay, negeri Selangor lah contoh mungkin. So, awak kena minta dengan apply benda tu dengan kerajaan negeri Selangor lah. Okay. Awak tak boleh awak nak buka perniagaan awak dekat Selangor tapi awak pergi minta dengan kerajaan negeri Kelantan. Tak boleh. Okay. So, kerajaan negeri ni dia boleh bantu peniaga dari segi apa? Dia cari kawasan. Kawasan mana yang sesuai untuk awak buka perniagaan. Okay. Okay, seterusnya, kerajaan negeri bekerjasama dengan sektor swasta bagi menggalakkan aktiviti perniagaan. Sektor swasta macam mana? Contoh bank, okay? Banyak lagi bank. Apa-apalah sektor swasta, okay? Okay, lagi kerajaan negeri boleh menggalakkan dan menarik kemasukan pelabur asing dan tempatan. So, dia juga boleh menarik pelabur asing, contoh. Banyakkan yang orang yang daripada Bangladesh datang berniaga di sini kan, Indonesia. Oh, berapa tengok kan banyak kat sini dia orang datang berniaga kat sini. Okey, ada juga macam yang Bangladesh dia kahwin dengan Malaysian, so dia dapat dapat IC warga negara kan. So dia dah boleh berniaga kat sini. Okey. Ya, antara contoh yang dia bagi adalah penglibatan kerajaan negeri dalam perniagaan melalui Perbadanan Kemajuan Ekonomi Negara, okay, PKEN. Okay. Contoh dia bagi Perbadanan Kemajuan Negeri Negeri Johor. Okay, banyak lagi. PKNS Perbadanan yang dekat Bangi tu kan, awak boleh tengok. Kat situ dia sediakan tapak perniagaan untuk untuk peniaga-peniaga food truck, okey. Kalau dekat Bandar Tua Seon ada satu kan food truck dekat dekat dengan ayam jet big tu kan. Ada banyak kerajaan negeri memberi pertolongan. Okey. Seterusnya, kerajaan negeri mewujudkan lokasi yang strategik sebagai tapak aktiviti perniagaan. Okay? Contoh macam projek pertanian. Okay? Awak nak buka, nak ladang ke apa. So, ada tempat yang strategik yang kita dapat buka. Okay? Kerajaan negeri menggalakkan sektor swasta mengusahakan sesuatu jenis pertanian yang diperlukan oleh negeri dan negara. Okay? Sebagai contoh, awak tengok dekat mana banyak kelapa sawit, dekat mana banyak padi. Dekat Kedah dah banyak
padi. Okey, so kerajaan negeri dia padi menggalakkan sektor swasta untuk usahakan apa yang tanaman yang sesuai untuk ditanam di tempat tersebut. Okey, ada kawasan mana getah ada, okey. Kalau dekat mana lagi? Pahang banyak apa kelapa sawit ke apa-apalah, okey. Kalau dekat Kelantan mungkin getah ke apa-apalah, okey. Okey, seterusnya peranan pihak berkuasa tempat. Okey, so tak banyak dia punya penerangan. Kalau berdasarkan kalau berkuat pula untuk peranan kerajaan negeri, dia just sama je. Okey. Contoh macam awak nak buka perumahan. Okey, awak nak buat pembinaan untuk perumahan. Okey. So mana tempat yang sesuai kerajaan negeri dia buat aktiviti pembangunan kawasan tempat yang sesuai lah. Okey. Dalam satu teks lebih kurang dia punya dia punya elaboration. Okey. So ini adalah notes ni dia just ringkasan daripada buku teks. Okey, awak boleh tengok kalau details dalam buku teks. Poin yang diuri dalam notes ni ada dalam buku teks. Okey, muka surat 76. 75 dan 76. Okey. Seterusnya peranan pihak berkuasa tempatan. Okey, surat 77. Okey, peranan pihak berkuasa tempatan. Okey, apa itu PBT? Berkuasa tempatan. Yes, PBT. Apa yang awak tahu PBT? Merupakan pelaksana dasar di peringkat akar umbi. Okey, pelaksana di dasar di peringkat akar umbi maksudnya apa? Akar umbi maksudnya daripada bawah kan, kalau awak nak bangunkan satu tanaman daripada bawah, daripada akar dia, maksud daripada mula-mula macam mana. Contoh awak nak mulakan perniagaan, apa step pertama yang awak perlu buat? Okey. Step pertama apa? Awak kena daftar. Okey, awak kena buat branding, daftar nama branding, daftar buat license. Okey, dengan siapa? Okey, dengan PBT lah. Okey. PBT lah yang bertanggungjawab. Okey, untuk membantu peniaga-peniaga kecilan untuk mendaftarkan perniagaan mereka, bukannya secara haram, okey, bukannya secara dia buka gerai tanpa ada license, okey. So kalau peniaga tak ada license ke apa, dia boleh sita tempat tu, boleh angkut dia punya kemah-kemah semua. Okey, sebab dia tak ada license. So nak berniaga dekat Malaysia ni kena ada license. Okey, nak minta macam mana? So kena daftarlah perniagaan kita tu dengan pihak berkuasa tempatan. Okay, siapa pihak berkuasa tempatan? Okey, tengok. Dia punya okey, PBT ditubuhkan di bawah Akta Kerajaan Tempatan 1976. Okay, Akta 171 di mana dia merupakan badan yang mentadbir kepentingan tempatan. Tempatan tu siapa? Kita lah. Okay, masyarakat yang maksudnya satu negeri dia ada lagi pecahan kepada tempatan. Sebagai contoh negeri Selangor, ada Shah Alam, ada Sepang, ada Shiraz, ada Kajang, ada Kuala Lumpur. So dari segi satu negeri itu dia berpecah lagi kepada tempatan. Okey. So, macam contoh majlis perbandaran Sepang untuk menjaga di kawasan Sepang lah, Banting semua tu. Okey. Majlis perbandaran Shah Alam untuk menjaga di buat kawasan Shah Alam, Kelang. Okey. Majlis perbandaran Kajang, okey, untuk menjaga di bahagian Kajang, Bangi, Ceras. Okey. So dia ada pula terbahagi untuk menjaga warga, maksudnya untuk menyampaikan perkhidmatan kepada warga penduduk tempatan. Okay, so awak tak ada lawan awak nak buka perniagaan awak dekat Ceras. Takkan lawan nak pergi dekat KL sana kan, jauh. So awak boleh pergi ke MP KJ dekat Kajang. Contoh kalau Kuala Lumpur apa dia punya PBT? Kuala Lumpur. Siapa dia punya pihak berkuasa tempatan untuk kalau
untuk peringkat dekat Kuala Lumpur, kawasan Kuala Lumpur. Kalau kalau Ceras, Kajang, Bangi and PKJ. Kalau Kuala Lumpur? DBKL. Yes, DBKL. Okay. Kau kena tahulah mana-mana. Okay, kadang kalau keluar exam, dia akan keluar simbol ke logo. Kau awak kena rujuklah apa logo MPKJ, apa logo. Mana tahu dia akan tanya dalam exam, kita tak tahu kan? Okay. So, okay, dia bagi contoh kat sini, contoh majlis bandaraya, majlis perbandaran dan majlis daerah. Okay, setiap tempat tu dia ada majlis tersendiri. Okay, contoh kalau majlis daerah, kalau kat Kelantan ada majlis perbandaran Kota Baru, ada majlis daerah Kota Baru, maksudnya Kelantan tu kan besar. Okay, ada majlis daerah Jeli, ada majlis daerah Tanah Merah. So setiap tempat tu ada majlis daerah, ada majlis bandaraya ataupun majlis perbandaran masing-masing. Okay? Okay. Lagi next. Contoh dah. Okay. So apa peranan PBT kepada, apa peranan dia? Okay. Pertama dia menangani isu bandaran tempatan. Okay. Kita tahulah dia nak buka perniagaan macam mana, nak settle. Contohlah, contoh macam ada permasalahan, tak boleh nak buka kat kawasan tu ke apa-apalah. Anything yang berkaitan dengan untuk kita berkaitan dengan perniagaan apa-apalah. Okay. So, kita boleh rujuk kepada majlis daerah atau pembandaran masing-masing. Okay. Yang kedua, penyediaan kemudahan infrastruktur yang dapat menjamin keselesaan kehidupan masyarakat setempat. Okay, contoh infrastruktur dari segi apa? Bina kawasan perumahan, okay? Bina masjid atau bina kuil ke, bina apa-apalah untuk menjamin keselesaan kehidupan masyarakat setempat. Okay, bina macam toilet ke, okay? Bina tempat permis perniagaan, okay? Anything, okay? Seterusnya, yang ketiga adalah perwujudan pusat-pusat perniagaan atau perdagangan seperti pasar dan gerai. Okay. Okay. Dekat situ apa? Maksudnya kalau contoh, okay, macam dia kata tadi, okay, setiap kerajaan, setiap pihak berkuasa tempatan dia akan sediakan untuk peniaga-peniaga berniaga. Okay. Bukannya suka hati kita boleh berniaga dekat tepi jalan tu, okay. Tapi dia akan sediakan pusat-pusat perniagaan. Sebagai contoh, dia ada macam uptown ataupun downtown dekat dengan Serdang ke, kan? Okay, dekat Bangi, dekat Kajang, okay. Kita boleh nak buka tepi jalan tu. Tapi make sure kita kena ada license lah, okay. In case kalau orang datang check, okay, MPKJ datang check ke apa, datang check, kita tak ada license, dia boleh tutup kedai kita, okay. Okay, seterusnya pengawalan terhadap kesihatan awam dan keselamatan. Okay, maksudnya kat sini, maksudnya pihak berkuasa tempatan dia berhak, okay, dia peranan dia. Okay, so mana dah tadi? Pengawalan, okay. So pihak berkuasa tempatan ni dia berhak menjaga, okay, nak kawal kesihatan awam macam mana. Okay, dari segi tempat kebersihan kawasan ataupun keselamatan kawasan tersebut, dia pihak berkuasa tempatan dia berhak nak
ambil tahu, maksudnya bukan ambil tahu, maksudnya dia nak jaga okay, supaya keselamatan masyarakat terjamin. Okay. Yang seterusnya, pelaksanaan tanggungjawab sosial yang meliputi pembangunan kemudahan awal. Okay. Contoh macam mana tanggungjawab sosial? Contoh dia buat gotong royong, okay? Gotong royong, membersihkan kawasan. Okay, maksudnya kat sini, macam contoh MPKJ ke MPK Majlis Perbandaran apa-apa, okay, dia ada sediakan apa asal tak macam ada lori sampah datang angkut barang, angkut sampah. So itu adalah salah satu tanggungjawab sosial okay, yang meliputi pembangunan kemudahan awam. Maksudnya dia jaga dari segi situ juga. Okay. Selain daripada itu apa pelaksanaan tanggungjawab sosial? Macam dia organize program ke apa-apalah okay, untuk masyarakat. Okay. Tempatan, okay, masyarakat tempatan dekat kawasan. Contoh dia buat program kesihatan ke program bersama dengan untuk apa mengurangkan obesiti sebagai contohlah. Okay. Yang seterusnya memastikan pembinaan bangunan dalam keadaan selamat dan sempurna. Okay. So pihak berkuasa tempatan dia kena pastikan bangunan yang dibina adalah selamat diduduk. Okay, selamat dan sempurna. Okay, tak adalah macam ada tiba-tiba ada tanah runtuh ke apa ke. Okay. Dan yang ketiga, dan yang seterusnya adalah mengubah undang-undang kecil yang berkaitan dengan perniagaan seperti pengawalan premis perniagaan, pengawalan periklanan dan mengatur jualan awam. Okay. So dia pihak berkuasa tempatan, berkuasa tempatannya diberhak okay, diberperanan dalam gubal undang-undang kecil saja yang berkaitan dengan tempat yang dia jaga saja, tempat yang dia duduk saja, bukannya mengubah undang-undang besar macam kalau undang-undang negara adalah kerajaan pusat. Okay, so dia hanya gubal undang-undang kecil. Okay, apa terma dan syarat untuk membuka perniagaan bersaiz kecil, okay, gerai-gerai. So dia boleh gubal. Okay, boleh buat terms and conditions sendiri. Okay. Seterusnya, PBT diberi kuasa mengubah undang-undang kecil. Okay. Contoh undang-undang kecil yang mana, yang macam mana? Okay, undang-undang kecil lagi dari segi license. Okay, macam yang cakap tadi. Okay, perniagaan. Okay, perniagaan apa-apa. Perniagaan nasi lemak ke? Okay, apa-apalah. Dan perindustrian, okay, industri dari segi pembuatan apa-apalah. Okay, pembuatan contoh plastik, okay. Contoh saja. So, banyak lagi perindustrian yang kita boleh buat, okay. Yang maksudnya, PBT dia ada kuasa untuk ubah undang-undang kecil macam tu, okay. Selain itu, undang-undang kecil pasar. Okay, sebagai contoh, pasar pudu kan ada terms and condition nak buka macam mana. Okay, pasar Selangor ke, okay, mana-mana pasar lah. Okay. Dan undang-undang kecil penjaja. Okay, penjaja ni macam contoh yang buka gerai kecil-kecilan. Okay, yang tepi jalan tu, yang ada license lah. Okay. Okay. Seterusnya, kita dah go through yang ni, peranan kerajaan pusat, peranan kerajaan negeri, peranan kerajaan pihak peranan pihak berkuasa tempatan. Okay, tiga. Okay, untuk yang seterusnya,
Okay, tabik besar yang kedua. Tak ada dah tabik besar coin yang di bawah trans masa dalam proses kelitaran. Okay, kita akan pergi kepada peranan kerajaan dari aspek pertumbuhan ekonomi. Okay, dari segi ekonomi macam mana. Okay, so ini adalah poin yang kedua bagi peranan kerajaan dalam menangani isu-isu tempatan. Okay. Okay, 2.12. Okay. Dalam buku teks ada. Dalam buku teks awak, muka surat 29. Okay. Peranan kerajaan dari aspek pertumbuhan ekonomi. So, macam mana? Apa yang kerajaan buat untuk kita punya pertumbuhan ekonomi. Okay. So, pertumbuhan ekonomi dekat sini merujuk kepada, sekejap, kenapa tak dapat, okay. Okay, pertumbuhan ekonomi merujuk kepada peningkatan dalam bidang berkaitan dengan perkembangan ekonomi. Ekonomi apa? Kalau awak fikir mestilah berkaitan dengan duit, pelaburan, okay, anything yang berkaitan dengan perniagaan. Okay. Pembangunan ekonomi dalam bentuk fizikal memberi kesan positif dalam KDB and KDNK. Okay. Pembangunan ekonomi dalam bentuk fizikal. Dari segi apa? Fizikal tu macam mana? So, fizikal tu dari segi yang kita boleh nampak lah. Okay. Pertumbuhan ekonomi negara bermula daripada pendapatan isi rumah. Okay, berapa isi rumah yang ada. Contoh ada 10 orang, ada 25 orang. Okay, kuasa pembeli pengguna. Okay, contoh, family yang bersaiz besar, so, mestilah banyak dia beli lagi barang daripada berbanding dengan family yang hanya ada seorang, dua orang yang bersaiz kecil kan dalam rumah kan. Dan juga kuasa beli pengguna. Okay. Pengguna, hak pengguna, pengguna untuk membeli barang tu, okay, sebagai contoh sekarang banyak orang beli secara online kan. Ada orang nak pergi mall kan. Okay, so itu ada kuasa beli pengguna. Pengguna ada choice untuk beli, dia nak beli ke dia tak nak beli, itu dia punya pilihan. Okay, yang ketiga adalah dari segi pertumbuhan ekonomi negara, okay, bermula daripada keuntungan negara meningkat. Kalau keuntungan negara meningkat, pertumbuhan ekonomi juga meningkat. Okay. So, peringkat pertumbuhan ekonomi, okay, boleh ditengok dekat rajah 2.1 ni. Okay, dia nak kata proses, so tak jugalah. Okay, dia tengok dari segi pendapatan isi rumah macam mana. Okay, meliputi nilai mata wang, kemampuan diri, kemampuan untuk membeli barang tu, okay, kemampuan ada duit ke tak ada duit. Keluarga tu ada miskin ke kaya ke, pertumbuhan nilai pasaran untuk semua sektor ekonomi. Okay, dipengaruhi faktor peringkat tempatan negara dengan serantau. Okay, tengok dari segi dia beli barang tu, maksudnya tempatan tu kita lah. Negara, dari segi negara macam mana, okay, secara global macam mana. Okay. Okay, kuasa beli pengguna dari segi apa? Peningkatan perbelanjaan isi rumah menyebabkan berlakunya peningkatan permintaan. Contoh, macam sekarang, kita banyak macam duduk di rumah, jadi banyak benda nak kena gunakan, banyak benda nak kena beli. So, dekat mana dia punya peningkatan tu berlaku, okey. Dan seterusnya apa, permintaan yang meningkat akan menyebabkan peniaga menambahkan pengeluaran barang dan bermacam. Okey, sebagai contoh tengok sekarang PKP. Apa permintaan barang sekarang orang nak beli? Selain daripada makanan, beras. Kau boleh tengok sekarang ni kuasa beli pengguna. Cuba awak pergi even dekat kedai runcit biasa pun awak boleh dapatkan sanitizer, hand sanitizer. Okay, awak tengok orang beli mask. Okay, sekarang kenapa orang letak harga mask tu tinggi? Sebab benda tu orang perlukan sekarang. Okay, so itu kuasa pembangun. Even orang ni sebelum ni dia berniaga, dia jual perfume. Tapi kenapa tiba-tiba musim ni dia nak jual
mask, dia nak jual hand sanitizer. Okay, so dia tengok juga pada pada peringkat apa, okay, pada musim apa kuasa beli pengguna tu. Okay. Contohlah awak jual biskut raya masa bukan time raya, ada tak orang beli? Okay, tak ada. Awak nak beli, orang akan cari musim nak raya baru orang jual. Sebab dia tahu masa tu permintaan tu banyak, jadi dia boleh letak dengan harga yang tinggi. Sebab orang terdesak nak beli kan. Sama lah macam sekarang, orang terdesak nak beli untuk beli hand sanitizer. Okay, seterusnya keuntungan negara meningkat. Okay, bila pendapatan isi rumah meningkat, okay, keluarga tua ada ramai, okay, kuasa beli pengguna juga meningkat, akan membawa kepada keuntungan negara. Jadi keuntungan negara juga meningkat. Tapi ada orang kata macam keuntungan negara tak meningkat. Tak juga, sebab kedai buka kan. Musim-musim sekarang pun kedai buka juga. Okay. Still ada keuntungan. Mungkin tak banyak lah. Cuma akan memberi kerugian kepada macam peniaga-peniaga kecil lah. Okay. Untuk sekarang. Okay. Okay. Inisiatif kerajaan melalui GTB. Okay. Kita tak pasti ni still ada. Aku rasanya macam ada lagi ke NKRA ni. Okay. Inisiatif kerajaan melalui GTP. GTP tu apa? Okay. GTP ada program transformasi kerajaan untuk meningkatkan untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi negara. Okay. So apa dia yang kerajaan sediakan? Okay. NKRA bidang keberhasilan utama negara. Okay. Strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS, bidang keberhasilan ekonomi negara. Ini adalah satu contoh lah, kalau ingat satu ke dua pun okey lah, okey. Sebab ini hanya contoh apa inisiatif yang kerajaan buat untuk pertumbuhan ekonomi negara. Okey. Okey, so itu adalah dari segi peranan kerajaan dari segi aspek pertumbuhan ekonomi. Okey, seterusnya peranan kerajaan aspek guna. Dari aspek guna tenaga. Okey, so tengok dulu. Guna tenaga biasanya banyak soalan yang adalah banyak. Dia ada juga yang ditanya dalam soalan exam. Okey. Dia tanya apa tu guna tenaga, apa tu guna tenaga penuh. Okey. So kita akan tengok. Okey. Empat jenis pengangguran dekat bawah ni sangat famous kalau ada soalan dia keluar. Okey. Okey, guna tenaga penuh dicapai apabila kadar pengangguran kurang daripada 4%. So, awak tengok sini. Okey. Sekejap nak lukis. Okey, dia kata kat sini guna tenaga penuh dicapai apabila kadar pengangguran kurang. Kadang pengangguran kurang maksudnya ramai orang bekerja. Okey. Kerja. So boleh tengok kat sini. Okey, guna tenaga penuh. Apa guna tenaga penuh tu maksudnya orang ramai bekerja dekat setiap premis-premis syarikat-syarikat ramai menggunakan pekerja. Okey, kita pernah negara kita pernah mengalami inflasi ya, saya tak silap. Okay, maksudnya ramai syarikat terpaksa buang pekerja sebab ada masalah ekonomi. Okay, kita ingat dah 2000 berapa masa tu? 2010 ke rasanya? Okay, di mana syarikat ekonomi mempunyai masalah, jadi dia terpaksa buang pekerja. Okay. So, itu adalah jenis pengangguran, ada jenis pengangguran yang kita akan sebut. Okay, so guna tenaga penuh dekat sini kita nak cikgu nak terangkan di mana kadar pengangguran kurang daripada 4%. Capai apabila kadar pengangguran 4%. Okay, kadar pengangguran 4%.